3, 2, 1. Assalamualaikum guys. Hari ini Akil akan makan semua putih. Kawan-kawan jangan lupa like, subscribe, tell kawan-kawan kita nak masak ni. Okey, bulu-bulu tengok muka kita bulu-bulu sini. Habis bezolah ni. Dadah! Sekejap. Sini, tengok apa? Ya Allah. Apa tengok lagi? Sekejapnya. Ya, okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan episode YouTube channel. Kali ini kita akan buat mubang warna putih. Ya. Semua warna? Putih. Apa tu lagi jom kita? Surah! Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabana. Ya Allah, berkatilah rezeki kami dan jauhilah kami dari azab api neraka. Amin. Eh, jangan campur-campur. Jangan tunjuk je. Minum air dulu. Nak air ni? Boleh? Ambil. Mungkin nak air apa-apa. Air. Apa pula nak air? Deterjen. Apa? Ini dia punya straw. Tak ada lah. Air Yakult kan? Air Yakult kan? Pandai. Oh, kat Kuala Sokyo so ada dua air Yakult. Ya? Umi. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap. Kurang gula. Dan. Next, kita akan minum. Minum apa? Minum lagi. Nak makan ke nak minum? Ah, nak makan. Makan mana pula? Nanti. Ini marshmallow dulu. Okey, ambil. Marshmallow apa dia? Strawberry. Kut. Alah, comel. Dia macam ni. Ini pula apa punya? Oh, yang ni masam. Ni? Itu dia suka. Dia suka? Apa maksud dia suka? Ni gembira, gembira. Papa guna tu je, adik guna tangan lah. Boleh tak? Ni apa? Takut nanti terpelanting. Ya. Yeah. Wah, marshmallow. Macam ni guys. Adik macam ni. Tak ada muka. Gebu. Kenyal-kenyal. Gebu. Bismillahirrahmanirrahim. Makan. Bismillahirrahmanirrahim. Adik, blueberry. Hmm. Ada jam kat dalam dia. Eh, sebenarnya dia ada masam. Patutlah muka dia masam. Itu? Ini manis. Ini dia suka. Ini dia suka. Ini ada marshmallow paling besar. Nak. Apa nak? Ni pula. Lychee pudding. Oh, wait, nak tadi koko. Apa ni? Marshmallow. Apa? Tak rasa apa-apa. Masam. Ini sesedap hari. Hari pula. Lychee. Itu dia guys. Wangi. Oh, lychee. Okay, nak satu. Anak makan tu Hershey's. Hershey's. Tengok ni. Cookies dah yang baru. Hershey's Kisses. Tapi kawan memang nak jadi warna biru. Macam ni. Apa tu yang macam langkawi tu? Ha, itu warna coklat. Ini yang baru. Apa tu gelasnya cakap? Warna apa? Putih. Wah, putih. Cookie macam Oreo. My favorite Oreo. Bismillahirrahmanirrahim. Putih.
Rasa white chocolate. Dah rasa chocolate kisses. Bismillah. Next. Nak air susu boleh? Susu apa tu? Ini susu farm fresh. Yogurt berperisa asli. Original. Asli. Ini bila nak makan? Oh, oh lah. Tengok sini lah. Tengok air sekejap. Kena ni? Tapi tak sudu. Yogurt low fat. Adalah. Sudu tu boleh patah, guys. Bismillahirrahmanirrahim. Jelly. Konjak-konjak jelly. Puding. Puding. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap. Dia masuk kat tekak tu. Wuih, syok. Marshmallow. Kat sini. Segar ke? Sejuk-sejuk makan. Sedap mana? Puding lychee. Rasa lychee. Agak senang makan macam tu. Oh, hidup lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Rasa apa? Rasa apa? Rasa yogurt. Air yogurt. Tapi dia rasa kosong lah. Bukan rasa buah-buahan. Rasa sedap. Sedap. Huh? Macam ice cream juice. Ni lagi. Marshmallow. Ya. Ni guys. Lush marshmallow. Ini selalu orang buat bakar kan. Dipanggang marshmallow. So, sedap. Ini kiket. Marshmallow. Sekarang ni sudah habis. Saya rasa manis-manis. Nah, pegang. Yum-yum. Just tea. Next, nak apa? Saya nak makan. Coklat asis. Tapi dia bersibar. Pegang. Bismillahirrahmanirrahim.
Mahal. Sedap. Nak rasa kalpis boleh? Boleh. Banyak minum air ya. Ni air soya. Bismillah. Nyata ada. Ada nata di kuih. Di tiki ko. Ada nata di koko. Ada chiwi with nata di koko. Nak. Ciwi. Atau dari koko. Yang aku suka tu. Yang mana? Yang dalam puding tu. Nak tadi koko yang macam ni. Ada tu. Ada. Kita minum. Asal? Tak nampak kawan. Aku tak nampak. Alah. Kan? So next kita akan rasa Poki. Poki nak? Nak. Wah. Macam ni. Ni pun. Chocolate cookies and cream. Papa. Kita lembut jari. Lembut. Nah, Papa. Siapa sampai tengah dulu, dia menang. Okey. Satu. Dua. Tiga. Haa, bukan macam tu. Papa ke sini, ke sini. Oh, okey. Tak. Tapi ayah apa ni? Ya, special guys. Nestle Bear. Susu steril. Ready to drink milk. Ini SBD dekat kedai Aceh. Mungkin daripada Indonesia kot. Kalau yang daripada Indonesia, kenal enggak ni? Oh, hidup lagi. Tak sama apa? Sekejap. Sekejap. Ya. Sekejap. Rasa apa? Rasa susu biasa. Susu aki sikit. Sedap ke? Sweet. Betul lah. Betul. Macam susu akis? Macam orang buat susu. Kan? Oh lah. Ingat macam air gas bukan? Dia susu. Air susu. Sedap pula. Oh, Akim teman-teman minum susu. Kita habis sini. Bismillah. Sedap cicah yogurt. Marshmallow. Oh, ini cicanya. Sedap juga. Dia macam ni. Dia macam susu Lash Lady. Allah. Habis sushi. Bukan-bukan tak kena. Macam apa? Macam mama buat susu. Wanda ni dia baby lagi ke? Dia pun baby lagi. Susu. Kesian marshmallow ni. Saya nak ambil lah. Ini gembira ke masam? Tentu masam. Pisang apa ni? Dan Papa ni? Baby lagi ke? Wek. Sedap rasa susu. Harga ni RM5 lebih tu. Bertahan mahal. Habis susu akhir tu kan tapi tak mahal. Next. Kit Kat. Baru. Mama punya favorite. Dark cookies. Ini yang paling baru guys. Nampak ni. Kit Kat dark cookies. Warna putih. Aku nak habis kan? Sebab ni susu akis. Bismillah. Paling sedap. Sama macam ni. Dengan ini.
Dengan ini. Wow. Ini kita bagi mama dulu lah. Mama kan suka sikit. Susu tu ada tak terkena apa-apa? White apple. Sparkling water. Green apple. Tea forest. I guess. Sikit je boleh. Coca-Cola. Zero sugar. Coca-Cola. Ni Coca-Cola tanpa sugar. Tanpa gula. Gula? Coca-Cola orang panggil Coca-Cola marshmallow. Marshmallow? Ya. Yeah. Oh, sakitnya tangan. Lihat. Jangan terpancut. Oh, dia sedap. Tapi kenapa ada gas? Oh. Nak? Ada gas, ada gas. Gas kuat lah. Gas, gas macam gas Coca-Cola yang sebenar. Tapi rasa, tetap ada rasa manis dulu. Tak tahu rasa manis dia bagaimana. Itu sudah susah. Next rasa sparkling water. Wah, ini sedap. Nak. Sedap. Rasa punya apple tu. Ini pun mahal, 5 ringgit lebih kan ni? Ini aku pernah rasa macam dia ambil macam bau. So refreshing. Dia macam ambil bau apa tu, jelly. Macam dia bau macam ni. Itulah, tapi sedap, serius. Yes, tapi sedap. Next kita nak rasa ini kita dah makan, ini bagi abang satu ya. Boleh? Okay, boleh. So kita ada 3 ketul sushi lagi Akish. Boleh? Ini adalah gimbap guys. Gimbap yang dekat Family Mart tu. Bismillahirrahmanirrahim. Sekejap. Bapa memang macam tak apa-apa aku besar. Lagi satu tu kita bagi Abang Zola, okey? Terima kasih banyak-banyak guys kerana sudi menonton. Pipi Zola dengan Papa Zola makan warna putih. Ya, next korang nak warna apa? Boleh request kat bawah. Request kat dekat kau. Men. Ya. Dan jangan lupa tekan good. Dan? Dan apa? Tekan subscribe. Ting ting ting. Jumpa lagi next video live Zola. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See ya. Yeah, bye.